Cuaca merujuk kepada keadaan atmosfera di sesuatu tempat yang tertentu dalam masa yang tertentu, iaitu dalam tempoh 24 jam. Iklim pula merujuk kepada keadaan atmosfera di sesuatu tempat atau kawasan yang luas dan dalam jangka masa yang panjang, iaitu dalam masa 30 hingga 35 tahun. Malaysia mengalami iklim khatulistiwa yang panas dan lembap sepanjang tahun. Sebagai sebuah negara yang terletak di garisan khatulistiwa, Malaysia mengalami suhu yang sekata sepanjang tahun dengan purata suhu tahunan sebanyak 27 darjah Celsius. Malaysia menerima hujan sepanjang tahun dengan jumlah hujan tahunan sebanyak 2,600 mm. Taburan hujan di Malaysia adalah tidak sekata, di mana hujan maksimum berlaku semasa peralihan monsun. Semasa monsun timur laut, kawasan yang terdedah seperti kawasan pantai timur semenanjung Malaysia, kawasan barat Sarawak dan kawasan pantai timur laut Sabah mengalami beberapa tempoh hujan lebat. Malaysia mengalami beberapa jenis tiupan angin monsun. Walaupun angin di Malaysia pada amnya lemah dan arahnya berubah-ubah, namun terdapat perubahan tempoh bagi corak tiupan angin. Berdasarkan kepada perubahan ini, terdapat empat jenis tiupan angin monsun yang boleh dibezakan, iaitu monsun timur laut, monsun barat daya dan dua musim peralihan monsun yang lebih pendek. Tiupan angin monsun timur laut bermula dari bulan November hingga Mac. Ia menyebabkan hujan lebat di pantai timur semenanjung Malaysia, pantai barat Sarawak serta pantai barat dan timur Sabah. Angin monsun barat daya pula bermula dari bulan Mei hingga September. Ia menyebabkan hujan lebat di pantai barat semenanjung Malaysia, pantai Sarawak dan pantai barat Sabah. Malaysia juga mengalami dua tempoh peralihan monsun yang bermula pada hujung bulan Mac hingga awal Mei dan Oktober hingga November. Suhu yang melampau terjadi apabila berlaku keadaan suhu gelombang haba yang ketara di kawasan bandar di Malaysia. Ia disebabkan oleh pengaruh fizikal bandar yang menjadikan keadaan panas bukan sahaja berlaku pada waktu siang, malah pada waktu malam. Suhu harian yang panas melampau bukan sahaja membahayakan kesihatan dan memberi ancaman terhadap tumbuhan dan haiwan, bahkan keadaan ini turut mengganggu kelancaran aktiviti manusia. Kejadian jerebu akan mudah berlaku apabila suhu harian mencatat kepanasan yang melampau. Keadaan ini juga turut menyebabkan kualiti udara terjejas. Jerebu merupakan satu fenomena atmosfera di mana debu, habuk, asap dan lain-lain zarah mencemar kejelasan langit. Partikel-partikel ini mungkin berasal secara semula jadi ataupun kesan sampingan daripada aktiviti manusia. Apabila partikel-partikel ini wujud dalam kuantiti yang banyak dan berkelompok, ianya boleh menyekat pancaran cahaya matahari ke bumi. Oleh yang demikian, keadaan ini akan mengurangkan jarak pandangan mata kasar. Pembakaran terbuka, asap dari kilang dan asap kenderaan merupakan punca utama berlakunya jerebu. Negara masih berisiko menghadapi jerebu merentas sempadan yang boleh berulang selagi masih berlaku kebakaran di Sumatera dan Kalimantan. Kebakaran tempatan yang berlaku di dalam negara turut menambah kesan kepada cuaca berjerebu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Masalah jerebu di Semenanjung hari ini tidak menunjukkan sebarang perubahan ketara berbanding semalam, dengan beberapa lokasi masih menunjukkan bacaan indeks pencemaran udara IPU di tahap kurang sihat. Tanjung Malim juga antara kawasan yang turut terkesan dengan jerebu. Untuk mengetahui perkembangan jerebu dengan lebih lanjut, kita akan bersama wartawan Nurul Afifah di lokasi kejadian. Terima kasih kepada rakan setugas saya di Seri Pentas. Saya Nurul Afifah akan melaporkan kejadian jerebu di lokasi Tanjung Malim. Seperti yang anda sedang lihat sekarang, Tanjung Malim turut terkena tempias berikutan kebakaran hutan yang telah berlaku di negara jiran Indonesia yang menyebabkan beberapa buah sekolah ditutup. Indeks pencemaran udara IPU semakin tinggi dari hari ke hari. Untuk makluman anda, bacaan IPU di Tanjung Malim pada tarikh 22 September 2019 iaitu pada jam 8 pagi setinggi 134, manakala pada 9
pagi 135. Ini menunjukkan bacaan IPU dari jam 8 hingga 9 meningkat. Hal ini sedikit sebanyak menjejaskan kegiatan harian penduduk di sini. Tinjauan ini ingin mengetahui apa kata penduduk di sini mengenai masalah jerebu yang berlaku. Bersama saya di sini seorang pelajar Universiti Pendidikan Sultan Idris yang ingin memberi respon terhadap jerebu di sekitar Tanjung Malik. Apakah pandangan saudari terhadap jerebu yang berlaku di sekitar Tanjung Malik? Pada pandangan saya, jerebu yang berlaku kali ini sangat-sangat teruk sebab bukan kawasan berdekatan dengan Kalimantan saja yang terlibat, tapi kami yang berada di kawasan Pantai Barat pun terlibat, terutama di kawasan Tanjung Malik ni lah. Dan sebenarnya jerebu ni memberi kesan kepada kami sebagai pelajar universiti kan, sebab kami lebih banyak terlibat dengan aktiviti luar. Jadi saya berharap pada rakan-rakan di universiti lain juga mengambil berat tentang kesihatan diri, contohnya dengan membawa bekalan air yang secukupnya dan minum air dengan banyaklah untuk elakkan seperti penyakit batuk, sesema, asma kan. Kesan jerebu ni juga menyebabkan penglihatan terhad, terutama kepada penduduk sekitar Tanjung Malim lah yang bawa kenderaan pada waktu pagi dan pada waktu petang. Jadi sedikit sebanyak dia mengganggu aktiviti harian kita lah. Okay, terima kasih kepada saudari dari Universiti Pendidikan Sultan Idris. Kesimpulannya, masyarakat perlu mengurangkan aktiviti di luar rumah dan sentiasa memakai topeng N95 bagi mengurangkan risiko jerebu. Sesungguhnya, jerebu bukan sahaja mengamuri pandangan kita, tetapi ia juga mengamuri bakal jodoh kita. Sekian daripada saya dan kembali kepada rakan setugas di Seri Pentas. Peningkatan suhu juga boleh berlaku hasil daripada fenomena El Nino yang kuat. El Nino terjadi akibat pemanasan dan peningkatan suhu arus Lautan Pasifik. Peningkatan suhu di Lautan Pasifik menyebabkan berlaku perubahan pola tiupan angin. Angin timuran yang bertiup ke barat Pasifik semakin lemah dan digantikan dengan angin baratan yang bertiup ke timur Pasifik. Angin baratan akan menolak arus lautan yang panas ke pantai Amerika Selatan, terutama di pantai Ecuador dan Peru. Perubahan tiupan angin timuran menyebabkan penurunan jumlah hujan di negara Asia Tenggara dan Australia kerana ia melemahkan dan menghentikan tiupan angin timuran yang membawa hujan lebat ke kawasan tersebut. Keadaan ini mengakibatkan berlakunya kejaran kemarau yang berpanjangan. Banjir di Malaysia berlaku akibat daripada perubahan keadaan monsun. Monsun timur laut merupakan musim hujan utama bagi Malaysia. Sistem cuaca monsun yang terbentuk bersama-sama dengan luruan udara sejuk dari Siberia menghasilkan hujan lebat yang sering menyebabkan banjir besar di negeri-negeri pantai timur, iaitu negeri Kelantan, Terengganu, Pahang dan Johor Timur serta negeri Sarawak di Malaysia Timur. Monsun barat daya secara relatifnya adalah lebih kering bagi seluruh negara kecuali negeri Sabah di Malaysia Timur. Pada tahun 2014, Malaysia dikejutkan dengan kejadian banjir yang terburuk dalam sejarah banjir di Malaysia dengan mencatatkan lebih 300,000 orang mangsa banjir yang dipindahkan. Itu air naik dengan cepatlah kira. Habis penduduk kampung ingat air tu macam biasa je lah. Jadi tak sempat nak ambil barang-barang ke apa. Pukul 7 petang tu air dah melimpah. Habis tu penduduk semua pindah mari asrama ni. Asrama sekolah kebangsaan Pasir Tumbuh. Negeri Kelantan menjadi negeri yang paling teruk terjejas dengan kejadian banjir ini dengan jumlah mangsa yang dipindahkan di Kelantan mencecah 170,000 orang. Terdapat lebih kurang 36,000 buah keluarga yang ditempatkan dalam 309 buah tempat pelindungan melibatkan 8 daerah.